Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Syahrin Hanum binti Abdul Rahman, bertugas di Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras Kuala Lumpur. Saya merupakan seorang guru kimia dan saya juga telah berpengalaman mengajar mata pelajaran kimia selama 21 tahun. Mula pelajaran kita hari ini dengan sebiji limau. Okey, cikgu nak tanya murid-murid, adakah limau ini boleh menghasilkan arus elektrik? Siapa tahu? Boleh, kerana limau ada asid. Okey, Wai Sheng kata boleh, limau ada asid. Sekarang dekat atas meja murid-murid semua ada satu set limau, wayar penyambung dan dua logam. Okey, cikgu nak awak sambungkan peralatan tersebut dan buktikan bahawa pernyataan Yao Sheng tadi adalah benar. Okey, sekarang boleh mula. Pelajar-pelajar saya menjalankan eksperimen atau aktiviti secara hands-on kerana pada pandangan saya, berbanding dengan teori, pelajar lebih memahami apabila mereka meneroka sendiri pengalaman yang berkaitan dengan teori yang kita ajar. Kemudian, pelajar saya juga, saya galakkan untuk terlibat di dalam proses menyuarakan pendapat, membentangkan dapatan-dapatan dan juga bagi pelajar yang telah membentangkan hasil dapatan yang silap, saya galakkan pelajar lain untuk membetulkan apa-apa fakta atau dapatan rakan-rakan mereka yang silap. Okey, murid-murid, saya dapati semua empat kumpulan buah limau itu boleh menghasilkan arus elektrik. Okey, namun begitu, kumpulan Farid mendapati limaunya tidak boleh menghasilkan arus elektrik. Okey, adakah limaunya tiada elektrolit? Tiada asid? Bukan. Okey, mesti mereka telah melakukan sesuatu kesilapan. Okey, saya nak tanya kat sini, siapa yang sukarela datang untuk lihat dan semak apa kesalahan yang telah dibuat oleh kumpulan Farid? Okey, Sam. Kenapa agaknya, Sam? Hal ini kerana kedua-dua elektrod ini adalah sama jenis. Okey. Apa yang dia guna kat situ? Dia guna paku iaitu karbon. Okey. Dua-duanya adalah paku. Sekarang cuba Farid tukar salah satu daripada elektrod itu. Okey. Macam mana sekarang, Farid? Ada arus. Ada bacaan. Okey, bagus. Terima kasih, Sam. Okey, terima kasih, Farid. Pada pendapat awak, apa agaknya perubahan tenaga yang berlaku semasa awak membina sel buah limau tadi? Okey, Balkis. Tenaga kimia ditukar kepada tenaga elektrik. Okey, bagus. Terima kasih, Balkis. Masih ingat dengan kad inovasi sel elektrokimia ini? Yes. Okey, ada bawa? Bawa. Bagus. Okey, hari ini kita akan buat beberapa aktiviti menggunakan kad inovasi sel elektrokimia ini. Okey. Apa yang perlu murid-murid buat dengan menggunakan kad inovasi ini? Okey, murid-murid ramalkan pemerhatian dan juga inference
Okey, ataupun nama bahan yang terhasil di elektrod berdasarkan lembaran kerja sel kimia yang murid-murid perolehi sebentar tadi. Siapa yang sukarela nak menerangkan tindak balas di elektrod sel kimianya? Okay, sel yang saya dapat ialah sel kimia. Kedua-dua elektrod sel saya ialah plumbum dan magnesium. Di negatif terminal, magnesium akan di-discharge dan magnesium akan menjadi nipis. Di positif terminal pula, ion hidrogen akan dipilih. Gas tidak berwarna akan terhasil dan gas tersebut ialah hidrogen gas. Okey, terima kasih Rasha. Okay, mungkin seorang lagi boleh bentangkan apa tindak balas di elektrod sel dia. Okey, sila Fatih. Saya dapat elektrod zinc dan juga elektrod kuprum. Elektrod zinc ialah charge negatif dan elektrod kuprum pula ialah charge positif. Okey, elektrod zinc akan terkakis dan akan menjadi semakin nipis. Seterusnya, terminal positif ion kuprum dalam rantai tersebut akan menerima elektrod dan menjadi atom kuprum. Okey, terima kasih Fatih. Okey, bagus eh murid-murid. Okey, anda berjaya meramalkan tindak balas di elektrod sel kimia masing-masing dengan tepat. Hari ini cikgu nak terangkan selain daripada tindak balas di elektrod sel kimia, kira apa yang berlaku berdasarkan tindak balas redox. Okay, sekarang kita lihat video ini. Murid-murid, sebentar tadi murid-murid dah menonton satu animasi, okay, bagaimana perjalanan elektron dari terminal negatif ke terminal positif sebuah sel kimia. Okay, sekarang tiba giliran murid-murid pula untuk menyediakan satu sel kimia berdasarkan kepada radas dan bahan yang telah cikgu letakkan di atas meja murid-murid. Okey, sekarang boleh mula menyambung sel anda. Konsep saya hasilkan kad inovasi ini yang mana saya kumpulkan fakta-fakta yang berlaku di elektrod sebuah sel elektrokimia, okay, iaitu sel elektrolisis dan sel kimia, okay, secara sistematik. Murid-murid, tadi cikgu dapati semua kumpulan dah berjaya melengkapkan litar dan menunjukkan ada arus yang terhasil. Okay, dan juga ada setengah kumpulan yang menunjukkan dengan jelas apa tindak balas di elektrod. Okay, jadi kita nak kongsi apa yang diperolehi oleh awak kepada kawan-kawan yang lain. Okey, jadi sekarang saya minta dua kumpulan menerangkan kepada rakan-rakan apa yang berlaku berdasarkan tindak balas redox yang telah saya terangkan sebentar tadi. Sel ini merupakan sel voltaik. Elektrod negatif adalah zinc manakala elektrod positif adalah kuprum. Logam zinc terkakis dan menjadi semakin nipis seperti zinc. Logam zinc mengayun dan menjadi ion zinc dan mengalir melalui litar luar kepada kuprum. Atom kuprum menerima elektron dan menjadi ion kuprum. Okey, terima kasih. Ada siapa yang nak menambah? Saya tak setuju cikgu kerana yang menerima proses perurunan ialah ion kuprum dan bukan atom kuprum. Bagus, Wei Chu. Saya telah mengemukakan beberapa soalan kebat.
terakhir iaitu yang memerlukan pelajar-pelajar saya untuk menjustifikasi, untuk mewajarkan dan menganalisis okay, segala aktiviti yang mereka telah buat. Okay, nampaknya pelajaran kita dah hampir berakhir. Cikgu nak kamu semua murid-murid membuat rumusan. Apa? Logam yang lebih elektropositif akan menjadi terminal negatif atau anode dan ia akan menderma elektron. Elektron akan mengalir ke terminal positif dan terminal positif akan menerima elektron. Kation menerima elektron dan ia dikenali sebagai penurunan. Kesimpulannya, terminal negatif dikenali sebagai ejen penurunan dan kation dalam terminal positif dikenali sebagai ejen pengoksidaan. Terima kasih Irfan. Okay, dengan itu, saya rasa berakhirlah pembelajaran kita pada pagi ini. Okay, dan saya harap kita akan meneroka lagi tindak balas redox di dalam contoh tindak balas kimia yang lain pula. Sekian, terima kasih.